Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua murid-murid yang menonton video PDPR Cikgu. Apa khabar? Semoga semua dalam keadaan sihat hendaknya. Jadi kita sambung sesi PDPR kita hari ini. Kita akan gunakan buku teks jilid 2 muka surat 46. Jadi dekat sini kita dapat ada satu petikan. Okey, ada satu petikan dan dua keping gambar di sini gambar pokok. Pokok apa murid-murid? Pokok bochida. Bochida yang cantik. Ni pokok bochida lah. Okey. Jadi hari ini kita baca dahulu sama-sama petikan ini. Aidil suka melihat pokok bochida. Dia ingin menanam pokok ini di hadapan rumahnya. Dia mencari maklumat tentang pokok bochida dalam internet. Terdapat dua jenis pokok bochida, iaitu yang berdaun hijau dan yang berdaun putih. Saiz daunnya kecil. Dahan pokok bochida bertingkat-tingkat. Pokok ini mudah ditanam kerana tidak memerlukan penjagaan yang rapi. Oleh itu, pokok ini banyak ditanam di pinggir jalan, di taman dan di halaman rumah. Pokok bochida mempunyai akar yang kuat. Pokok ini dapat menahan tiupan angin yang kencang. Selain itu, orang ramai dapat berteduh di bawah pokok ini selepas penat bermain atau beriadah. Jadi murid-murid, apa aktiviti murid-murid hari ini ialah murid-murid perlu mencatat maklumat. Jadi apa maklumat yang kita perlu catatkan ialah, kita tengok di sini, ada maklumat yang tidak lengkap, iaitu berkaitan dengan ciri-ciri pokok bochida, iaitu daun, kawasan ditanam dan kelebihan. Jadi apa yang kita kena buat ialah kita kena lengkapkan jadual ni. Cikgu minta murid-murid salin jadual ini atau peta ini di dalam buku tulis masing-masing. Okey. Jadi murid-murid, mari kita sama-sama jawab atau kita sama-sama cari jawapan dan maklumat yang diperlukan. Jadi daun. Berdasarkan dalam petikan, pokok bochida mempunyai daun. Ada dua warna daun, iaitu hijau dan putih. Okey, murid-murid jumpa Nampak ni maklumat di sini, warna hijau dan putih. Jadi cikgu nak murid-murid salin jawapan putih di situlah. Okey, di jadual tu. Okey, seterusnya kawasan ditanam. Di mana pokok bochida ini ditanam? Jumpa tak jawapan dalam petikan? Jawapan tu ada dekat perenggan ketiga. Okey. Di pinggir jalan sini Kemudian di taman dan di halaman rumah. Jadi murid-murid salin semula maklumat tersebut pada jadual tersebut. Dan yang terakhir, kelebihan pokok bochida. Apakah kelebihan pokok bochida? Kita tengok dekat perenggan yang terakhir. Okey, mempunyai akar yang kuat. Bila suatu pokok itu mempunyai akar yang kuat, dia tidak mudah tumbang lah, tidak mudah jatuh. Kalau pokok ni tumbang, dia akan menghempap harta benda atau manusia. Jadi sekiranya pokok itu mempunyai akar yang kuat, dia tidak mudah tumbang. Okey, seterusnya dapat menahan tiupan angin yang kencang. Terutama bila berlaku bencana alam seperti ribut, petir, banjir, pokok ini kuat dan tahan dengan tiupan angin. Okey, dan kelebihan yang terakhir ialah dapat berteduh di bawah pokok ini. Sebab apa? Pokok ini dahannya besar. Okey, daunnya seakan-akan memberi perlindungan dari sinaran cahaya matahari. Okey, dapat berteduh di bawah pokok ini selepas penat bermain atau beriadah. Jadi murid-murid, kita salin semula jawapan tersebut pada jadual yang telah disediakan. Jadi cikgu harap murid-murid faham dan dapatlah apa yang kita pelajari hari ini. Jadi sampai sini saja PDPR kita. Kita jumpa lagi pada sesi yang berikutnya. Assalamualaikum dan terima kasih. Bye-bye.